Kak Nurul dalam periuk panas bulan Ramadan bersama Ratu Farihat. Okey, kita bersama Kak Nelly. Okey, Kak Nelly salah seorang ejen Go Ratu Fariha. Okey, hari ni Kak Nelly nak masak menu apa? Sambil-sambil kita tunggu Kak, sambil-sambil kita tunjuk Kak Nelly nak masak apa, boleh kenalkan diri Kak Nelly dulu. Okey. Hai, Kak Nelly daripada tim Ratu Fariha 2. Hari ni Kak Nelly nak masak menu Wan Paku. Kak Nelly dari Bagan Datuk. Okey, menu Kak Nelly hari ni. Okey, menu Wan Paku. Ha, Wan Paku ni apa benda lah. Kak Nelly dengar awal-awal pun macam pelik je. Ha, so Kak Nelly boleh sambil-sambil kenalkan diri Kak Nelly. So, sambil kita sembang-sembang Kak Nelly, menu Wan Paku ni apa je Kak Nelly? Menu Wan Paku ni sebenarnya menu sandwich je. Sandwich yang dinamakan Paku. Dia special nama dia. So, okey. So, boleh tak Kak Nelly? Kita boleh start tak? Boleh. Sambil-sambil kita nak simpanglah Kak Nelly kan. Sambil-sambil tu. Okey. So, Kak Nelly boleh masukkan bahan dia. Ini apa? Sayur dia. Kobis purple. Kobis purple. Salad purple lah. Salad. Sikit je Kak Nelly. Tak masuk banyak kan? Ikutlah dia ikut portion dia. Ikut portion. Okay. Nanti kalau rasa tak cukup kita tambahlah. Kita gaulkan sekali. Okay. So, Kak Nelly lama tak dah jual sudu ni? Kak Nelly mula join 2019 bulan 7. Masa tu Kak Nelly join dropship dulu. So Kak Nelly mula sebagai dropship. So sekarang Kak Nelly dah agent pula. So hampir 2 tahun tu tak? Betul? Dah masuk hampir 2 tahun. Dah 2 tahun dah. Dah 2 tahun Kak Nelly bersama dengan Mak. Belum lagi belum. So lepas hampir lepas raya 2019 Kak Nelly join agent. Okey, Kak Nelly mula dengan dropship. Betul. So sekarang Kak Nelly dah berapa kodi Kak Nelly? Roti tu kita letakkan salad ni. Okay. Senang je. Basic dia. Lepas tu kita tinggal letakkan salad yang kita dah gaulkan dengan mayonis tadi tu. Susunkan je di atasnya. Ingatkan paku-paku. Tak payah nak masak-masak. Tak payah nak bakar-bakar. Senang je menu hari ni. Okey, lepas tu ini ayam kita ayam. Taburkan isi ayam yang dah direbus. Okey, lepas tu telur. Kita dah hancurkan, betul. Selain isi ayam atau telur ni, kita boleh gantikan dengan apa-apa saja yang korang suka. Daging ke kan? Ataupun apa ketam apa crab millet tu pun nice juga. Okey, lepas tu letak apa tu? Kena letak sikit lada hitam. Taburkan sikit lada hitam untuk rasa dia. Kalau puas harian, tak kisah hari ni. Betul-betul. Okey, menu diet. Bagi orang-orang yang berdiet, Nelly pun rasa. Dah siap. Sekarang kodi berapa Kak Nelly sambil? Dah siap dah satu roti Kak Nelly. Siap dah satu roti. Kodi Kak Nelly sekarang ni untuk kita tunggu roti yang ni pula. Okey, so ini tak siap saya roti untuk lagi sesuai untuk diet. Apa? Whole meal. Punya roti gandum penuh lah yang ni. Okey, so sapu apa? Mayonis. Okey. Sapukan rata, letakkan salad. Okey, nampak tu. So bulan ni apa ni? Kak Nelly raya berapa kodi Kak Nelly? Untuk raya ni Kak Nelly ambil 150 kodi. Banyaknya. So Kak Nelly pun asalnya daripada dropship. Pun, daripada dropship jadi ejen dah. Jadi ejen dan dah cecah 150 kodi. Kak Nelly berniaga. Sebab kenapa Kak Nelly berniaga? Sebab kalau kerja ni gaji kita dah memang dah tetap sebanyak tu. Betul. Dan ditambah dengan keperluan yang semakin meningkat, maklumlah anak dah 4. Jadi Kak Nelly pun startlah. Startlah sesuatu yang untuk sekarang tambah. Sekarang pun Kak Nelly punya income pun orang kata dah boleh pergi ke 4 ke 5 angka. Betul teman dia. Betul teman dia. Nampak tak jual tudung je dah boleh dapat 4 ke 5 angka. Okey, roti kita dah siap.
Okey. Kita buat dulu je pokoknya. Boleh. Okey. So kita dah siap kita punya wan paku. Ha. So kalau you all nak makan senang, boleh je potong. Okey. So ini adalah wan paku daripada Kak Nelly. Senang kan? Okey. Thank you Kak Nelly. Okey, bye. Bye.